UMNO Johor berharap Dato' Sri Najib Razak akan terus membantu parti bagi menghadapi pilihan raya umum ke-15 PRU-15 walaupun Mahkamah Rayuan mengekalkan sabitan dan hukuman terhadapnya. Timbalan Pengerusi UMNO Johor, Datuk Nur Jazlan Muhammad berkata bekas Presiden UMNO dan Perdana Menteri itu masih memiliki pengaruh yang kuat selain disukai rakyat dan kelebihan itu perlu digunakan parti bagi menghadapi PRU-15. Beliau berkata demikian selepas majlis penyerahan surat tawaran projek perumahan rakyat PPR Perling kepada penduduk kampung Sungai Pinang Perling di sini hari ini. Mahkamah Rayuan pada Rabu lalu dilaporkan mengekalkan sabitan dan hukuman terhadap Dato' Sri Najib Razak yang didapati bersalah di atas 7 pertuduhan membabitkan penyelewengan dana RM42 juta milik syarikat SRC International Sdn Bhd. Ditanya sama ada langkah UMNO mahu mengekalkan Najib itu akan memakan diri dan menyebabkan imej UMNO akan tercalar, Nur Jazlan yang juga pengurusi jawatan kuasa penyelaras khas Dewan Undangan Negeri Dun Perling menafikan perkara itu.